Ni tolong, tiga orang kena tolong ni. Ha. Ha, nanti boleh tulis nama sekejap. Okay, assalamualaikum dan selamat pagi. Hari ini saya berikan perpaduan dalam Pertalit Utama B mengadakan aktiviti bumi hijau, iaitu murid-murid perlu menanam pokok bersama ibu bapa. Jadi di mana di situ murid akan belajar cara macam mana nak menggembur tanah, macam mana nak menanam pokok dan macam mana kalau ada yang bawa baja, mereka boleh juga membaja macam mana belajar daripada situ. Dan aktiviti ini dijalankan bersama ibu bapa serta KRT Tabika Perpaduan.